But do you think that my responsibility stop there? No. Syah, I've been given allowance. Syah ada allowance lah untuk Syah live by. Monthly. But it's not much. Sebab tu orang tanya Syah kenapa Syah tak ada ni, tak ada tu. Sebab Syah dah terbiasa hidup tu ibarat memang makan gaji before this. Ha. But I'm actually doing the same now sebab Syah tak nak, I don't want to, apa ni, kata orang nak upgrade my lifestyle pun. Sebab Syah selesa je hidup macam ni. Yes, I got a lot of money, alhamdulillah ada rezeki. Orang cakap belilah rumah atas nama mak supaya, you know, dia tak rasa hidup menumpang dengan anak. Tapi sebenarnya to me tak perlu pun. Sebab Syah tak ada kepercayaan tu. Syah ada beli kereta for mom lama dulu. And then there was one time yang when Syafiq got married or something, she wanted a different car. So she gave the car to Syafiq. The car that I bought for her. Lepas tu bila bagi kat Syafiq, memang cerita dia, barang tu memang ganap lah cerita dia. Akhirnya dia jual kereta tu. But mom already got a new car. So Syah ada, I have a trust issue yang I cannot give anything to my mom secara legally. Sebab akhirnya dia akan jatuh ke tangan orang lain. And those irresponsible hands yang sangat boleh menduka ceritakan Syah dan hidup Syah. Saya nak cerita, there was one time Syah pernah ran away from home to spend time with my one and only best friend at that time. I mean, she still is. Sampai sekarang. Kita dah kawan berapa tahun eh? Since 2008. What? How many years was that? 15 years? Ya Allah, lamanya kawan dengan dia. And then, dia yang sebelum Aini, dia yang went through everything with me. Padahal keluar pergi minum dengan kawan. Keluar pergi minum dengan kawan tapi tak bagi tahu parents. Tapi masa tu umur kita dah 22 tahun dah, you know. Tapi masa tu, my best friend were so scared that my parents kononnya nak lodge a police report on her. My best friend, kita orang same age tapi dia anak kepada divorced parents. So she live by herself, struggle daripada umur 18 tahun. So dia pun lonely juga sama macam Syah. Kita orang jumpa masa kita orang shoot music video untuk Hannah Montana. She was my dancer. So itu aja. And then masa tu bila, padahal saya ingat lagi masa tu saya pergi keluar minum. Saya nak rasa pergi keluar minum pergi mamak. Apa tak nama mamak tu? Idaman ke apa tu? Tapi jauh sikit lah kat Damansara. Because at that time Bella lives in Damansara. So she took me there in her persona. Persona ke? Kereta apa yang Proton? Lama juga. Kan satu persona ada. Saya tak ingat dah. And then bila my parents, apa ni, ugut dia cakap, if you don't bring our daughter back now, kita akan lodge police report. Apatah lagi budak tu dah lah sengkang-kang ke kan, sebatang kara. Sengke pula. Sebatang kara. Dia pun takut. Dia kata, Sheila, I need to bring you back home. Your parents now good. Good I ni. Takpelah, bawa je lah I balik. Balik-balik, balik-balik kena sepakkan muka you. Syafiqnya tangan tu yang sepak kita. Ha. Dia nak cakap dia power sangat. I don't know. Dia sejenis paling acah. Paling acah. Dia cakap Syaf acah tersakiti. Ya Allah. Utang dia. Ha? Dia kahwin pun Syah yang bayar. Tanya dia dah bayar belum nafkah anak dia. Tak apa, nak tengok-tengok lah.
You want to pin everything on me. Syah dah sampai limit. Dah sampai limit dah ni. Syah cerita balik all these things. Sebab apa nak orang faham. Orang nak pain Syah anak kurang ajar. Anak derhaka. Not a good daughter. You know? Horrible person. Okay, Syah terima. Saya terima semua dengan hati dan tangan yang terbuka sebab I feel like I had enough already. I went mental. Absolutely mental these days. Saya punya sakit perih saya. No one gives a damn. No one gives a damn, seriously. Syah tak boleh sakit. I still remember last time when I was living there, Syah mengadu Syah ada sakit kan. I'm not well. After I broke up with my boyfriend yang korang kerja semua orang kenal tu, I wasn't well. And it wasn't because he was a nice guy, tak. Tapi ada banyak lagi faktor-faktor lain, you know. So, that's the reason why banyak benda yang Syah ni tak boleh jatuh sakit. So I learn to macam ibarat ada topeng dekat muka ni all the time. All the time. Saya yakin satu hari nanti akan okay. Tapi tak payah tunggu satu hari nanti. Waktu semalam, kalau ubat tak ada, I don't know what happened. I seriously, saya tak tahu, saya tak boleh nak imagine apa yang boleh jadi kalau ubat tak ada semalam. Sebab I'm gonna admit, I lose my shit. Tapi I lose my shit yang saya dah pendam lebih daripada 20 tahun, faham tak? Dah pendam lama. Sekarang ni saya yakin semua portal-portal semua berlumba nak ambil all this story. Lagi-lagi dulu bila viral pasal yang Syah nangis pakai baju putih, tudung putih semua tu, korang tak tahu betapa rosaknya otak dan hati Syah at that time. I feel like I'm very lucky that Alhamdulillah saya masih ada kat sini hari ni. I survived that moment. Yang benda tu viral sampai Syah trauma nak nangis depan orang. Trauma nak tunjukkan yang Syah ni vulnerable. Trauma nak apa? Mengiyakan benda yang menyakitkan Syah di khalayak ramai. But I think I already passed that and I'm not doing that anymore. Saya dah takkan, bukan nak cakap saya nak sebarkan air orang, tak. Tapi saya takkan sorok dah. Kalau saya tak okey, saya tak okey. Saya ada self yang saya nak kena besarkan. And Alhamdulillah saya ada upaya dengan saya untuk kita orang sama-sama besarkan self. Tapi upaya pun saya rasa salah je. For him to marry me, I masuk dalam family yang macam ni. Saya tahu dia terkesan, tapi dia berkali-kali cakap dengan Syah macam, kali ni Syah tak seorang, kali ni Syah lalu benda ni dengan dia. Dia ada, cakap. Syah takkan seorang, dia cakap. So benda tu sedikit sebanyak buat Syah lega. And sebenarnya Syah dah tak kuat dah ni. Syah, sebelum keluar rumah tadi pun Syah rasa macam gelap. Tapi sebab Ubay memang cakap Syah bukan keseorangan this time. So there's no point of me nak nak meratapi, nak apa, rasa tak okay. I mean, Syah acknowledge apa yang Syah rasa, tapi dalam masa yang sama Syah tak nak lah sampai benda tu
effect mood Syah bila Syah dengan ubah accent dia. Sebab ni burden ataupun baggage yang Syah ada ni memang sebelum Syah kahwin dengan dia memang dah ada. And sebenarnya bukan tanggungjawab dia pun untuk nak mengokeykan Syah. Syah yang kena okey. Sebab Syah isteri, Syah ada tanggungjawab untuk bahagiakan dia. Tukar nama mak. Ya, dia dah bagi dah tahu benda tu. Syah dah cakap pasal nak jual rumah ni dah setahun dah. Dah setahun dah. Yang kena halau macam kucing gurak tu Syah. Bukannya diorang. Diorang yang tutup pintu kat depan muka Syah semalam. Upai memang memahami. Mungkin orang akan question kenapa dia sebagai suami tak didik saya ni elok. Janganlah buat macam tu dekat dia. Dia baru kahwin dengan Syah 2 bulan. Baru 2 bulan dia kahwin dengan Syah. Untuk dia nak okeykan Syah yang dah rosak selama berpuluh tahun ni. Korang ingat senang ke benda tu untuk dia? Jangan pusing benda ni. And paint this cakap, oh mungkin laki dia ni, laki dia tu. Jangan. Kak Fai, I saw your name. Terus I nangis. Only those who are closest to me yang tahu macam benda ni. Dah tak pernah cerita pun. Syah speak up. Sebab Syah memang dah mental lah ni. Syah dah mental. Dia nak sampai Syahrin dah terkaku atas katil. Baru nak acknowledge yang benda ni memang kasi Syah jadi mental. Tapi Syah ni mak ni. Amstar, tolonglah jangan tulis benda yang kau bukan. Saya minta sangat, tolonglah jangan tulis benda yang kau bukan dah. Okay, saya minta sangat. Benda pun dah teruk dah. Syah cakap macam mana pun takkan boleh baikkan keadaan. Tapi korang nak buat apa bila apart from Syahir, there's no one on my side before. And I've been living with a nebulous. And my other siblings lose respect on me. Because they are enablers that let them do that to me. Itu sebenarnya. You have no idea how it feels like. Untuk every single time when bad things happen, orang tuding jari dekat muka you. Oh, kau yang salah. Kau yang ini. Ya, kalau kau tak buat macam ni, tak ada lah. Kau yang memalukan keluarga ni. I can show you all the messages that Syafiq have sent me. Sebab tu Syah sekarang ni dah sampai limit dah. Syah seriously dah sampai limit. Diorang nak Syah betul-betul jadi gila di depan halayak ramai ke baru mungkin diorang akan stop. And orang-orang yang macam ni, dia tak sedar tau. Dia akan sentiasa tuding jari tu dekat orang lain. Padahal tangan ni yang gosokkan baju sekolah korang. Kakak baru ungkit satu benda ni je. Tangan ni yang gosok baju sekolah korang. Ha? Tangan ni yang kapur, basuh kasut sekolah korang. Dulu kan kasut putih, basuh kasut sekolah dan kapur kasut sekolah korang. Okay? Je dia boleh cakap. Anak mana yang tak sayang family? Anak-anak lain boleh keluar dengan sewenang-wenangnya ke mana-mana. Balik pukul 2-3 pagi pun tak apa. Tapi Syah tak boleh. Oh, kena duduk rumah.
Oh, kalau ada orang kurang ajar. Oh, mungkin kakak tak patut buat macam tu. Maybe sebab kakak cakap macam tu pun. Oh. Memanglah semua. That's why I said I've been living with enablers. Diorang nak Finsha play victim. Adik mana je yang ada otak, ha? Yang buat posting dekat Instagram ke mana-mana, entah story dia up, nak konon nak reveal true story about Sheila Hamzah. Dia dah pernah ugut Syah benda ni banyak kali. I have the proof. Dia kata, aku akan ranapkan kerjaya kau. Aku akan ceritakan kat semua orang perangai sebenar kau, dia tak. Macam-macam perangai sebenar. Orang ni perlukan cermin ke? A narcissistic person will never admit their fault and always belittle the ones that they think is weaker than them. Siapa-siapa yang diorang rasa lebih, diorang akan cuba nak belittle it mentally. And hari ni dia buat benda tu. He did that today. I remember being so happy when you were born. I remember I was so happy having a brother. Being the only child is not fun. After 2 years, I got a baby brother. I was so happy. And today, you paint me as a bad person. Semua semata-mata sebab apa? Engkau lah yang terpaling jaga mak. Engkau lah yang terpaling anak yang paling baik. Itu je. Konon-konon anak sulung lelaki dia yang ada kuasa pitu. Daripada dulu kenapa kau tak jaga engkau kuasa pitu dan ambil semua tanggungjawab ni? Ha? Tak pernah nak ungkit benda apa yang saya dah bayar, dah bagi ke apa ke. Nantaklah. Itu semua dalam rezeki kita, ada rezeki orang lain. And tak semestinya apa yang saya dapat tu semua untuk Syah. Syah faham benda tu. Sebab Syah memang okay dengan ada sikit benda. Syah memang okay. Yang buat sedih tu bila orang luar cakap apa-apa kat kita pun okay. Tapi when it's own, your own family, when it's your own family, yes, my father is wrong for marrying that woman. Okay, he's wrong. Dia memang salah. And he's wrong for mismanaging benda-benda sebelum ni. Saya takkan nak bagi tahu secara details. Okay? Tapi it doesn't mean kau kena bogilkan semua benda kat social media ni. Tak payah pun. Apa yang kita dapat bogilkan semua benda kat social media ni? Tapi sebab diorang start, Syah dah tak boleh nak diam dah. Hancur hati Syah hari ni. Lepas tu dia boleh kurang ajar dengan Ubay tadi. Dekat live tu. Minta Ubay, suruh Ubay jadi lelaki untuk didik Syah elok.
Engkau, mak kau pun dah meninggal kan, dia cakap. Takkanlah kau, kalau kau sebagai anak sanggup nak tengok orang cakap macam tu kat mak kau. Pun daripada situ pun boleh tahu betapa otak dia macam mana. How could you do that? Huh? How could you do that to my husband? Hmm? Benda tu memang dekat social media. Dia boleh cakap kat Ubay macam tu, oh takkan aku nak ajar kau macam mana nak jadi lelaki. Eh, kau tengok diri kau sendiri boleh tak? That's why I said, dalam hal ni memang cara-cara Ubay je. Orang cakap Syah tak jaga my own mother. Syafiq claim yang masa during my mom's divorce, I was not there for her. I admit that Syah buat tak peduli je pasal hal mak dengan abah sebab kita nak sulung, kita lagi tahu apa jadi. And what makes you think that I still want to go through this over and over again? Syah dah cakap daripada awal, tak boleh nak together, cerai. As simple as that. Sampailah terkantoi pasal my dad kahwin lain tu. Padahal masalah even before lagi, tapi dia tak nak tengok benda tu ada masalah. Dia nak claim dia dengan saja dia yang ada. Time mak susah. Time mak sedih semua. Yes, I was not there for her mentally. Because I was protecting my own. Selama ini memang I did that. Syah dengan Aini yang jaga mak. Apa salahnya sekarang korang pula ambil tanggungjawab tu? And now you're whining. Benda bersatu cara baik tak nak. Ha? Nak juga cakap benda-benda bongok macam ni. Seriously. Enough lah. Syah stres tau tak? Hari ni Syah terlalu sedih. Ni Syah nak family duo ni dengan Syahir. Nasib baiklah korang duk tanya kenapa Syah tak dengan Syahdah. Korang tengok sendiri lah macam mana. Korang tengok sendiri Syah dah jaga dah air ke sebaik ni. Orang cakap kenapa Syah tak ajar Syahdah betul-betul train dia. Masa big stage, I already did. I knew that Syah tak boleh nak bekerjasama dengan dia sebab apa? She never listen to anything I said sebab dia tak pernah ada respect untuk Syah. Lepas tu korang expect Syah nak masuk family duo dengan dia. Baik Syah masuk dengan Ubay je tapi suara dia pula tak sedap. Haa. Aduh. And Syahir, sebelum ni dia kerja as PA for a company. Lepas tu bila dia berhenti, dia ikut Syah. Kalau Syah ada kerja mana-mana ke, apa ke, dia ikut Syah. Tapi okay je sebab yelah, yang jaga Syah ini. Kadang-kadang balik malam-malam bahaya juga tak ada lelaki kan. So ada Syahir okey lah. And Syahir pun I'm telling you, tanyalah Aini, tanyalah siapa-siapa yang around me yang bekerja sama dengan Syahir, yang dah kerja sama juga dengan Syahir. Dia tak pernah buat masalah. Dia kalau susah sekalipun tak ada nak tak ada nak sakitkan otak Syah untuk fikir macam mana nak selesaikan masalah dia. Sebab tu Syah cakap suara sedap ke tak sedap. Kan? Yang penting, yang pertama-tama untuk Syah yang penting is attitude. Sebab Syah nak belajar. So that's why Syah, bila datang family duo punya ni, Syah terus macam, ish,
Syah dah 3 kali dah tolak. 2 kali dah tolak. Diorang suruh Syah, Syah masuk dengan Abah lah. Masuk dengan Syah dah. Syah tak nak. Ha. Lepas tu masa Syah dah cakap okay. Syah ada reason lah pasal kenapa Syah tolak GV. So Syah ambil family duo instead. Lepas tu kalau adik lain dah mengamuk dah sebab because I said yes first before asking him. Lepas tu Syah kata kalau kalau kakak rasa ini yang terbaik, saya ikut je. Lagipun saya boleh belajar benda-benda baru. Dia cakap macam tu. So nampak tak attitude sebenarnya. Kalau kau memang nak belajar, kau rajin, InsyaAllah kau boleh pergi jauh. Walaupun apa, lambat atau cepat, tak apa, rezeki tu kita tak tahu kan. Ha. Korang janganlah marah saya. Apa-apa pun pasal family pun semua Syah selalu luar kat dia. Dia tak salah pun. Dia pun tersepit. Susah sebenarnya nak jadi. Orang selalu ingat jadi anak ni senang. Orang cakap it takes apa? A village. Untuk nak, it takes a parents untuk nak besarkan anak kan. Tapi bila kita, it takes a village tu besar untuk apa, apa, jaga parents. Apa yang tak kata tu Syah dah lupa. I can't really think right now. But Syah memang ada, kalau dari segi family-nya, Syah memang ada Syahir je sekarang ni. Tapi Syah pun nak minta lah kat korang, janganlah kutuk-kutuk my other sibling juga. Walaupun diorang dah buat macam ni, tapi Syah terpaksa clearkan benda ni from my side. Sebab Syah sedih sangat hari ni. Saya tak pernah pun nak nak cakap-cakap pasal benda ni sebelum ni kan. Apa yang jadi pun, kalau Syah tak okay ke apa ke, Syah dia cakap je Syah, oh sorry, I'm gonna be off from social media kejap ke apa benda ke. Kejap, kejap je, you know. Tapi Syah tak pernah bagi tahu pun kenapa. Tapi korang janganlah kutuk-kutuk diorang dah. Sebenarnya Syah, Syah sedih sebenarnya. Tengok semua benda ni Syah jadi sedih. Sebab Syah tak sangka pengakhiran dia tu jadi macam ni. Syah betul-betul tak sangka. Syah selalu ingat macam benda ni betul-betul boleh tersimpan rapi. But you've tested me greatly. You've tested me. Tapi when you lose your respect towards your family, that's all it. That's it. Sebab tu bila Syah tengok orang lain your family, orang selalu ingat family Syah jenis yang together-gather. It's all merely on social media, guys. Korang ingat, dude, I never felt like benda-benda ni semua genuine pun. Saya tak pernah rasa benda-benda ni genuine. Nanti mesti orang ingat Syah angkat family orang lain, jatuhkan family sendiri, tak. Sebab tu Syah terkesan bila arwah mak bapa yang meninggal. Kalau mak ada, dia mesti akan nasihat jauh. Tapi tu mak tu Syah. And I never, for the record, I never like being called Sheila. I don't like the name Sheila. I don't like it. I really don't like the name Sheila. I like my name Syahila. I used to hate it, but I like my name Syahila. I like being called Syah. So Syah rasa kenapa Syah suka Syah tu? Sebab Syah letak nama Syah tu untuk Syah sendiri. I chose that name. Yang yang Syah suka. Syah tak suka nama Sheila tu. Faham tak? It doesn't suit me. Tapi my own family, they will call me Sheila.
Berkali-kali, even when I said don't call me Sheila, I don't like it. I don't like that name. Because kenapa Syah tak suka orang panggil Syah Sheila kan? Sebab dia buat Syah rasa macam, oh bila panggil dia Sheila, Syah punya mental akan terus ingat, oh ni sekarang ni time untuk aku kerja ni. So I will become, I will be masking myself. Syah akan macam terus letak satu satu topeng kat muka Syah tu, oh aku tengah nak kena kerja ni. Ha, macam tu. Korang faham tak? And atas sebab tu lah Syah tak, Syah lebih selesa bila orang panggil Syah Sheila. Bila bila orang interview Syah dengan panggilan Syah berbanding orang interview Syah as Sheila, I think, tak tahu lah, untuk orang yang tahu dia akan boleh spot the difference. Her family ni kat batuknya Syah pun kat, but I'm just too sad today. Hari yang hari yang paling sedih hari ni. Dan Syah tak sangka sampai pada tahap ini. Sampai ke tahap ni, my siblings hated me so much. Adik-beradik kita sendiri tak suka dengan kita. You know. Kadang-kadang saat Syah baca sendiri messages yang Syah dah hantar dekat Aini about me, she forwarded it to me, it broke me so much. Sebab memanglah maybe Syah ni bukan kakak yang baik kot. Because all I do is work. Maybe I was never there. Because all I do is work. And I never stop working. You know? Saya rasa kalau macam tak ada ubayar ni, bukanlah kita ni tak ada iman kan. Semua yang jadi pun insyaAllah ada hikmah dia. Tapi kalau ubayar tak tahan semalam, Syafiq tu tak payah sembang lah. Macam dia ada kat situ. It was just me and my mom, and in front of a bunch of strangers, and it was so bad. It was so embarrassing. Syah tak nak trick the details lah pasal what happened yesterday, but it was so humiliating. Syah sejujurnya tak tahu nak buat apa dah. Kalau ikutkan Aini yang Syafiq panggil Balaci tu, dulu Aini duduk dengan family Syah. Masa waktu Syah kat China, dia lah yang banyak jaga Syadah, Syahir. Dia macam PA kepada mak lah, in a way, at that time lah. And then, apa? Dia memang dah kenal sangat dengan family Syah, macam mana? Throughout everything, ups and down. But other than best friend Syah yang Syah disekat daripada nak kena dijumpa tu kan. Kan best friend, tadi kan Syah ada cerita, Syah ada seorang best friend ni, Syah ada kawan dengan dia 15 tahun. Tapi di awal kita orang punya friendship tu, I think after 6 years, Syah tak dibenarkan untuk jumpa dia dah, sebab Syah suka lari keluar dengan dia. Padahal baru 2 kali
And lepas tu dah tak pernah buat dah. Tapi saya dilarang untuk berkawan dengan dia. So nasib baiklah masa tu Aini ada duduk kat rumah. Adalah juga tempat nak meluah yang actually tahu. Kalau ikutkan hati Aini yang Syafiq panggil Balachi tu, Balachi Syah dia panggil, dia memang kurang ajar. Sebab dulu masa mak kena fibroid, masa Syah busy kat China, mak kena fibroid, mak buang rahim semua kat HKM. Aini yang tidur dekat hospital tau, jaga mak. Nak sembang apa sekarang ni? And kalau ikutkan hati Aini, dia cakap, Syah kau suruh je dah ada orang ni. Geram pula aku dua ekor ni, cakap. Tapi kalau kita ni tak ada iman, kalau dekat negara barat tu, dah seorang-seorang dah kena dah. Dah kena dah, percaya cakap Syah. Tapi takkanlah Syah nak buat macam tu. Apa yang Syah dapat? Bazir duit lagi. Diorang pun bukan ada duit pun kalau Syah nak kena bayar Syah ke apa benda. Baiklah dia bagi nafkah anak dia. You know. Saya dah jadi bangang ni nak parking pula ke tidak? I was supposed to meet by here. Macam jauh sangat lah. Oh, that's him. Macam jauh. Oh ya. Bukan. Sekejap. Where's the garage? Sekejap. I can see him now. Hello. Sebenarnya bila Syah luar kat korang ni, sikit banyak Syah jaga lah juga. Sebab at least I can tell my side of the story. Takkanlah Syah nak jadi gila macam Britney Spears tu baru. Syah nak tulis buku pasal Syah punya life. Kalau nak buat duit, dah senang dah. Tulis buku ke, apa ke. Saya minta maaf sebab I've been lashing out dekat korang benda ni. Saya sebenarnya tak patut orang cakap apa-apa, but saya dah tak boleh tahan. Saya dah rindu saya sedih sangat. Saya sedih sangat hari ni. Yang tahu dia tahu. There are times yang waktu Syah tak ada ubai semua, I cannot cry in front of Seth. That will traumatize him. Okay? So. Hi. Hello. Hello.
Sekejap eh, saya break sekejap. Sabar eh. Relax. Okay. Ini biasa sayang, ini biasa. Kau kena hadapi benda ni. Saya tiktok ketebat saya banyak hadapi benda ni, okay? Tering dia ni pun lah. Kan ada yang kena ni kan? Relax. Relax. Jangan nangis. Okay. Cukup hujan yang turun. Dengan air mata kamu. Tinggi. Sorry korang. The reality of this is the reality. Taklah syata. Kami kaya kerupak. Sayang, kena semua biasa drive. Suasa dah londir dah ni. Mana kasut? Ha? Kasut saya pakai Crocs. Okay. Oi, tak boleh sebut jerama. View tengah ramai. Jangan. Ada ni hujan. Guys. Dah sayang saya ni dah lah hujan. Bengkel ni tutup pukul 7. Saya pun berlari. Saya lupa seluar ni jenis serap air. Tadi pun 3 dalam seluar. Ha. Nampak-nampak bosa saya. Ha. Hampir-hampir makcik cleaner tu macam wuh. Ha. Baby okay baby. Apanya soalan lah, mana ada okay. Besok kalau dah peluk nangis ni bergelak. Saya tadi saya kena kejam. Kenapa? Saya buat lawak. Lepas tu at this moment you not matured. Dah kena. Aduh. Awak lalu jalan mana eh? Mentang-mentang saya bawa top up tashinggo. Ah, 3 tol dia bantai. Banyak tu bila banyak tol ni lagi cepat. Tapi kan saya boleh top up guna awaknya kad je. Pun kad saya. Pun duit saya. Bedoh lah ya. Asyik orangnya perah saya. Saya tak perah. Tapi tak apa. Awak perah TikToker terhebat. Nak pergi mana ni? Sabar. Saya dah lupa bawa ni sekejap. Sini. Lanjut lah kan? Ha? Nak pergi mana? Guys, tolong guys eh. Apa tu? Oh ni, oh lighting. Guys, tolong guys eh. Masih tertunggu saya nak cakap apa kan? Saya tak ada apa-apa pesanan pun. Pesanan saya, jangan lupa follow IG dan TikTok saya. RM10,000. Awak tulis tu. Kena marah. Lepas tu, oh masa ni lah nak promote account social media. Something fishy. Dia keluar dia punya kronologi. Apa masalah eh? Tak sekarang ni tak apa awak pengah TikToker terhebat. Yes. Betul. Tolong eh, nanti saya live bagi gift eh. Banyak-banyak ni kena pegah. Siang jangan nangis. Sebab malam ni kita akan tengok menangis di ujung sejadah. Yes. Yang awak salah beli tiket tu. Kau nangis lagi. Itulah cerita pasal anak eh. Aduh, confirm nangis lagi tengok menangis di ujung sejadah. Sayang, saya dah buat keputusan. No more love. Until forever and never. Until when? Apa dia? Tu trend TikTok. Ya,
tahu. Tadi saya cakap suara tak sedap. Suara umpai memang tak sedap. Yang cuba-cuba kecam eh. Yang cuba cekam saya eh. Air mata di ujung sejadah lah Kak Liza kata. Kak Liza mana? Kak Liza ni pula. Pada pokok kena marah dengan kakak. Kak, bawa lagu tu kat GV. Apa tau? Apa? Nah, oh ni. Dawai yang terlama. Ya, dawai. Depan. Tahu, tahu lagu tu dawai. Tapi sekarang ni dia lebih kepada dawai berisa sekali. Dia macam ni, rupa bunyi dia. Dawai. Yang terlama mati. Saya nak tanya Kak Liza name lah. Eh, Kak. Walaupun persembahan akak tu dah lepas. Akak masa pilih jenis kuda tu dah habis fikir ke kuda belakang tu menari? Saya tak tengok akak letak kuda tu tau. Saya leka, Kak. Kuda tu, kuda tu berdiri dua kaki, sayang. Menari. Tak masalahnya kuda tu nari jauh. Mana dia dapat kuda tu? Berjauh menari. Aduh. Saya memang masa tu saya macam... Hey, kuda punya hal lah. Ya. Dah agak sabar je lah. Aduh. Nana, rindu Nana juga. Okay guys eh. Baru-baru ni petang tadi ya. Tu Zul yang menari kat oh. Okay, kita orang percaya. Ah, betul lah tu Kak. Ubay telan mic ke? Kenapa Ubay ni suara kuat eh? Betul lah tak sedap suara Ubay. Alamak, tak apa ibu ke? memang seram. Ubay aib. Macam ni lah eh. Petang tadi ada individu cuba cabar TikToker terhebat. Buat live. View 200 lebih. Dia tak cukup hebat. Eh, kalau 10 dia cakap, 11 jangan percaya. Okay, tadi kita masuk, apa, Ubay masuk live. Kena mute, Mat. Syah masuk live, dia kena mute. Ha? Aini masuk live, tadi yang saya komen. Syafiq, kau ni memang... Ayolah, yang tu. Tak, lepas tu saya komen lagi masa yang sebelum saya keluar tadi kan. So, dah sedih-sedih tengok dia live. Saya nangis banyak kan. Lepas tu saya macam, Syafiq, kau boleh diam tak? Tak kena mute. Aduh. Penat lah. Takpelah, sayang. Kita mute-kan jadi mahkamah. Ubay jangan jerit. Saya ni baran dah. Hujan-hujan ni. Ha, kereta tak power pula. Kereta bau make up. Rim 16. Ha. Jangan risau eh. Kereta rotek saya. Nama saya. Ya, boleh check. Nak gambar. Ha. Nombor plate saya Ubay tau. Oh, nak pergi check-check lah. Cik Ubay. Nombor. Saya pun kena mute lah gambar. Ramai kena mute kan. Go. Gelak baby gelak. Ah, tadi banyak sangat nangis. Gelak. Tadi saya nangis banyak. Lepas tu Aini kata, Dah lah Chow, jom kita pergi balai polis sekarang. Dia pun stress dengan saya. Dah. Tadi awak nangis ada, tak ada mangkuk ke? Tak ada. Boleh jual sayang air mata. Yeah. Air mata Syilah Hamzah. Semua baby. Macam dulu tu, apa, hati nyamuk, air mata tu. Tu semua modal tu, duit tu. Sayang, kita pergi mana eh? Ayang tadi. Oh, kita wayang lah. Yalah. Oh. Yang marah saya? Hmm? Yang marah saya? Nama saya Ubay. Bukan Benjamin. Aku stres lah. Mana datang eh nama tu? Memang dia tukar nama dia jadi Ben. Daripada dulu, serius? Tak kena. So, patutnya nama dia siapa? Situ elok macam itu soeb. Janganlah soeb. Soeb pun baik. Soeb. Tak. Nama salah. Macam entah biarlah. Aduh. Siapa ada? Ada saya. Zainal kawan saya yang Singapura cakap Ubay, dia panggil Ubay diam saja. Nyaring betul suara. Saya pun kena mute sebab saya komen, bang kau tak ada WhatsApp ke? Korang, saya dengan Ubay pun kena blok. Entah. Saya komen sesuai nama Zamhuri. Zamzuri. Zamzuri nama orang berjaya le. Macam Zamburger tu tak boleh lah. Tapi kan saya kan, dia cukup marah.
korang jangan eh. Dia kalau kat luar kadang orang ingatkan dia Syafiq. Lepas tu orang panggil dia, Syafiq bukan yang pernah kahwin yang ada anak tu. Itu Syafiq. Ini satu penghinaan. Dahlah. Syafiq, aku nasihatkan kau jangan keluar rumah lah. Buat 2-3 hari ni risau kena hentak. Betul. Tak adalah guys, saya hanya berlawak berjenaka guys. Tak adalah, dalam lawak ada mesej lah. Ada mesej lah. Tengoklah kalau rasa nak cepat, saya WhatsApp nanti. Mesej lambat. Bukan, follow Syah dengan Ubay ni. Dah kena blok. Eh, Astro keempat join awak kat sini. Bukan awak lah yang join. Ni siapa ni? Fira, Wani, Farid, Epul, Kecik. Madam Jiha, Assalamualaikum. Kot-kot lah. Siapa? Tak, ada orang cakap. Macam itu yang membuat hal. Dah siang biarlah dia sayang. Awak live 10 lepas tadi sebelah ibu sayang, dia. Sayang, lepas dah cakap saya. Lepas ni kau keluar, aku pakai name tag. Dah siang, siang. Sekarang ni biar je sayang, biar. Dia live, awak live sebelah ibu, dia live 200. 200 yang je tu budak-budak kelas belakang. So biar je kan dia. Walaupun saya tahu, deep into your soul, in your heart, you feel very, very, what a disappointed. But it's okay to disappointed now. Because until when? Ubay pakai internal mic ke? Dia dah turun sampai masuk. Tak apalah. Jam lah baby. Pakai lalu max lah. Jangan lalu max. Saya tak boleh. Lalu max. Janganlah nyemtek. Saya marah. Buat tatu lah Syahir kat dahi. Saya tatu lah. Ubay masuk semua lari kan. Buat no suara. Ya. Takpelah. Okay. Apa dah? Dah luar eh. Sebab Aini kata hari ni hari last. Sebab besok kita orang dah rehearsal untuk. Oh nak release lah. Oh release tak ada promo eh tadi. Auto release promo je. Besok. Promo besok. Promo family duo. Tadi Syarin call saya. Hello Master. Hello. Engkau sebagai. Syarin ni kawan, wartawan. Tak tahulah, tak nak beritahulah portal mana kan. Master. Sebagai suami Sheila Hamzah. Apa kau boleh nasihat? Katakan semangat kau. Aku lepas saya, aku ni baru masuk kereta. Apa masalah kau ni? Kau tahu tak hujan mu? Boraklah panjang. Okay, bye. So, apa cerita, bye? Soalan tadi. Apa kau nak tanya? Dia cakap, apa perasaan aku? Aku akan ada bersama dia lah. Lepas tu, kat rumah dia nangis tak? Kau nak dia nangis kat mana lagi? Biarlah dia nak nangis kat mana pun. Aduh, tadi ke? Tadi dalam kereta masuk daripada Astro. Saya dalam parking jauh hari ni. Oi, memang ini hari memang tak delang. Parking jauh. Lepas tu balik-balik hujan. Redah je lah. Saya pun redah hujan juga nak ambil awak ni. Ya, tapi awak tak basah. Saya ni redah hujan daripada tapi kan saya tak boleh office. Sakit. Awak kan tak suka selalu sakit. Saya kan cepat sakit. Yelah sayang, awak menang. Tadi dalam masa saya keluar tu, sebelah saya tu ada seorang Chinese pegang payung. Wah, so heavy lah Rin. Lepas tu dia belah. Dia bukan macam, oh, you want me to fetch you to your car ke apa. Tak ada. Oh, so heavy lah Rin. Dia buka belah agak gila. Dia jalan. Dia macam nak show order dia payung. Ayo. Mana payung kereta awak sayang? Apa yang payung kereta? Saya dekat office. Oh. Dekat office tak ada payung ke? Tak ada. Beli nanti, belilah payung kejap lagi ni, payung yang lipat tu. Kat ofis ada payung. Habis tu? Tapi saya, tak tahu lah. TikTok kan sedang hebat. Oh, Kak Siti pun. Hai, Kak Siti. Yes, Ubay bertenang. Jangan jerit. Dah maghrib ni. Okay.
Lepas ni mulut dia sebelah mic, aku yakin. Saya punya vibrato tau. Nanti dah release dah. Release apa yang tersirat. Ubay membesar sebelah mic agaknya. Ni siapa ni? Dah masuk Twitter. Aduh. Nampak? Masuk Twitter. Tapi dia okey, dia puji saya. Ha? Tengah sedih tengok live silam dah tadi, tiba berdekah bila Ubay masuk. Kau ni potong steam lah. Cukup hujan yang turun. Dengar air mata kamu. Allah. Aduh. Okay lah korang. Magrib. Dah magrib ni, korang pergi lah solat. Singa surau lo. Apa-apa? Singa surau lo. Singa lo. Ayah, saya tengah nanya kau ni. Okay. Korang semua take care. Semoga doa-doa yang baik juga berbalik pada korang. Thank you so much for... Ow! Thank you so much for all the... Apa wishes, all the doa. Okay. Okay, korang follow lah Syahir. Oh, lagi satu. Siapa-siapa nak beli rumah, Roger. Apa? Siapa-siapa nak beli rumah, Roger. Kenapa? Ha? Kenapa? Sebab ada rumah nak jual. Rumah mana nak jual? Ha? Saya. Ada. Okay lah korang, selagi saya tak... And ni nanti korang semua tak bergerak. Okay. Bye korang semua. Assalamualaikum. Thank you for listening. Bye.